pemimpin tadi bahwa mereka adalah puak-puak yang nak menjahanamkan negara kita. Tanggungjawab kita sebagai pemuda Barisan Nasional ialah untuk tampil ke depan menjadi benteng bagi mempertahankan negara kita. Inilah cabaran yang kita hadapi pada hari ini. Kalau dikatakan orang-orang muda, apa yang orang muda mahu? Orang muda mahukan kita berlaku adil. Barisan Nasional sudah berlaku adil. Kalau orang muda mengatakan kita mahu sebuah kerajaan yang telus, Barisan Nasional juga sebuah kerajaan yang telus. Kalau orang muda mahukan sebuah kerajaan yang accountable, yang ada kebertanggungjawaban, maka Barisan Nasional sudah menunjukkan kita adalah sebuah parti dan kerajaan yang bertanggungjawab. Kalau orang muda menuntut pada hari ini supaya kita memegang prinsip, yaitu ada hak asasi kita, kerajaan Barisan Nasional lah parti yang telah mendongkrak perjuangan hak asasi kita sejak daripada dahulu sampailah ke hari ini. Kalau orang-orang muda mengatakan kita mahu negara kita maju, maka Malaysia hari ini sudah beriktiraf sebuah negara membangun yang paling maju di dunia. Kita sudah mengurangkan kadar kemiskinan, kita menyediakan peluang hidup yang terlalu banyak. Sampai kita tak mendapat menampung peluang kerja itu, kita terpaksa bawa orang daripada luar negara untuk membantu membangunkan ekonomi negara kita. Tidak harus ada anak-anak muda yang tidak ada peluang yang baik dalam hidup di dalam sebuah negara yang merdeka seperti Malaysia. Apalagi yang orang muda mahu? Kalau orang muda mahukan kita menyediakan sistem pendidikan yang baik. Selaku Menteri Pajak, saya bagi jaminan sistem pendidikan kita yang sudah baik akan terus kita perbaiki untuk menjamin masa depan anak-anak muda. Ada ilmu, ada kemahiran, ada kepakaran. Ini yang sudah pun kita lakukan dan kita akan terus laksanakan. Pendek kata, apabila kita mengatakan BN adalah pilihan orang-orang muda, kita nak menentukan supaya parti kita ini dapat memenuhi cita rasa semua peringkat rakyat, yang muda, yang tua, yang lama, yang baru. Yang inilah yang telah pun kita lakukan selama ini. Sebab itu saya nak mengajak saudara, ini adalah suatu perjuangan kita dalam situasi keadaan yang mencabar ini, karena jangan kita sekali-kali membiarkan puak-puak di sebelah pihak Pakatan Pembangkang kita coba untuk nak menimbulkan masalah dalam negara kita, memutarbalikkan fakta. Tadi Datuk Khairi telah menyebutkan fakta tentang PTPTN diputarbalikkan. Anak-anak muda diajak untuk pergi berhimpun di Tentara Merdeka. Saya mengikuti perkembangan sudah beberapa hari, tak ada orang sambut pun. Malu muka mereka kerana ditipu oleh pihak parti Pakatan Pembangkang. Mereka telah membuat berbagai-bagai tohmahan yang lain. Mereka minta supaya kita berikan kebebasan, jangan terhad kebebasan. Sampai ada pihak yang kata tak apalah kalau dia biseksual, dia transgender, dia nak buat apa dia suka dia buatlah. Ya, memang negara kita ini negara yang bebas, tetapi kebebasan kita juga adalah keterbatasannya berdasarkan nilai etika, budaya, agama yang kita anut selama ini. Kalau mereka nak membawa budaya-budaya songsan, maka pemuda Barisan Nasional harus tentang mereka habis-habisan dan jangan biarkan mereka ini meruntuhkan sistem hidup yang telah kita bina dan bangunkan di negara kita selama ini. Ini adalah amat mustahak sekali. Sebab itu hari ini saudara berhimpun, saya bukanlah kerana nak menunjukkan kita ni ada semangat saja. Saudara berhimpun ini menunjukkan komitmen pada pucuk pimpinan parti kita, khususnya Perdana Menteri dan juga saya sebagai timbalan, nak menunjukkan bahawa pemuda BN sudah hari ini bersedia. Pemuda Barisan Nasional wilayah Persekutuan sudah bersedia. Sudahkah belum? Kalau tengok sekarang ini berkobar-kobar, tak payah kita tanya bila pilihan raya. Hari ini boleh, besok boleh, sebulan lagi, setahun pun boleh. Semangat kita harus pertahankan sampai kita menemui masa yang akan dipikirkan sesuai di mana pilihan raya akan diadakan. Wilayah Persekutuan adalah pintu bagi negara Malaysia. Di sinilah segala-galanya berada. Di sinilah pusat pentadbiran negara kita. Di sinilah segala pihak dan kumpulan masyarakat datang
untuk mencari nafkah hidup. Di sini juga di mana semua kumpulan masyarakat mencari peluang-peluang yang lain-lain di dalam negara kita. Sebab itu wilayah berada dalam satu situasi yang agak lebih istimewa. Nak katakan mungkin lebih istimewa daripada negeri-negeri lain itu tak apalah. Tetapi pentingnya supaya kita yang menjadi pintu dan tingkap kepada negara kita, menunjukkan upaya kita meyakinkan kepada penduduk-penduduk yang ada di wilayah Persekutuan yang sebahagiannya pada pilihan raya 2008 dahulu tidak mendukung perjuangan kita. Kita bertanggungjawab mulai pada hari ini turun ke setiap rumah-rumah. Saya dimaklumkan oleh saudara Khairi, sudah ada ini utusan yang nak dibawa ke tiap-tiap rumah bagi menyampaikan risalah, beritahu cerita yang benar. Risalah itu disampaikan berita-berita yang hak, bukan pembohongan yang kita nak beritahu kepada penduduk di wilayah Persekutuan, terutamanya anak-anak muda, bahawa sampai waktu dan ketikanya pilihan anak-anak muda tidak lain dan tidak bukan mendukung dan menyokong kepada Barisan Nasional. Ini tanggungjawab. Jadi saudara sekalian, Perdana Menteri kita sebagai pucuk pimpinan negara bertanggungjawab bukan untuk membawa perubahan saja. Kita dengar pihak parti pembangkang mereka mengutarakan soal ubah, tukar. Kita bukan membicarakan soal ubah atau tukar. Memang niat jahat mereka nak mengubah apa yang sudah baik. Tetapi kita membuat satu proses yang jauh lonjakannya lebih besar daripada hanya suatu perubahan yang kita sebutkan sebagai transformasi, bukan reformasi. Transformasi. Ini harus dikatakan transformasi. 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 Hidup, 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 hidup PN, hidup PN, hidup PN, hidup PN. Jadi sekarang pimpinan sudah memulakan satu langkah besar yang dipanggil transformasi. Segala keperluan rakyat termasuk kepentingan anak muda sudah diambil kira. Bila dikatakan ada transformasi kerajaan, saya bertanggung jawab membantu Perdana Menteri dalam menggerakkan 7 program yang penting-penting telah pun kita mulakan. Alhamdulillah sudah mendapat hasil yang agak begitu baik sekali. Perdana Menteri sini mempunyai usaha untuk membawa transformasi ekonomi. Kepentingan anak-anak muda juga terkandung dalam program transformasi ekonomi. Perdana Menteri kita mengutarakan usaha untuk membuat transformasi dari segi politik. Sudah banyak perubahan, termasuklah pindaan kepada akta universiti dan college yang telah dibentangkan dan diluluskan di Parlimen, memasukkan ISA, menggantikan dengan undang-undang yang baru. Kesemuanya adalah sesuatu yang kita ambil yang saya kira sesuai dengan cita rasa anak-anak muda. Tidak terhenti dengan itu saja. Perdana Menteri sendiri menganjurkan transformasi luar bandar dan beberapa inisiatif-inisiatif baru. Kita faham tentang masalah anak-anak muda kita. Kita faham tentang masalah keluarga kita. Sebab itu dasar belia negara sudah pun diperkenalkan. Dan kita mengiktiraf suara orang-orang muda. Sebab itu di atas pentas ini kita lihat ada beberapa wakil-wakil orang muda yang sudah ada di Parlimen. Saudara Khairi, saudara Rajali, saudara Rosnah, dan banyak lagi yang atas pentas tak lama lagi juga akan masuk ke Parlimen, insyaAllah, kerana mereka juga adalah winnable candidate. Kita mengiktiraf suara orang muda. Dan apabila kita mengiktiraf suara orang muda, bukan saja kita iktiraf orang lelaki, kita iktiraf peranan wanita, peranan puteri. Jangan kata puteri. Sebab kita iktiraf. Dan ini sudah pun kita mulakan. Sebab itu kalau nak melihat tentang soal kepentingan anak-anak muda, maka tentulah tidak ada pilihan yang lebih baik. Kalau kita telah melihat apa yang dilakukan oleh pihak Pakatan Pembangkang di negeri-negeri yang mereka kuasai, banyak yang telah pun mereka janjikan yang diberitahu oleh saudara hari tidak ditunaikan. Tetapi Perdana Menteri kita sejak beberapa tahun kebelakangan ini telah membuat satu onjakan yang agak besar
membantu rakyat, bantuan rakyat satu Malaysia. Sebagai contoh, berbelanja 2 bilion yang kita buat untuk membela nasib bangsa kita yang ada di negara kita ini. Bantuan-bantuan persekolahan, bantuan-bantuan beasiswa dan bursary, dan berbagai lagi bantuan. Dan insya-Allah saya juga diberitahu oleh Perdana Menteri tak lama lagi ada beberapa lagi bentuk touch point baru yang akan dilaksanakan, termasuklah yang akan menyentuh anak-anak muda yang ada di negara kita. Kita berdoalah mudah-mudahan suatu pengumuman akan dibuat oleh Perdana Menteri dalam tempoh yang dekat. Pendek kata saudara, apa pilihan anak muda? Apa pilihan anak muda? Apa pilihan kita semua? Ya, pilihan kita ialah Barisan Nasional. Bukan saja untuk orang muda, tapi orang yang tidak berapa muda seperti saya tidak ada pilihan kecuali ialah Barisan Nasional, ialah parti yang memperjuangkan nasib kita. Sebab itu saya nak memohon daripada saudara-saudari sekalian, sebenarnya semua ini anak-anak saya, bukan adik-adik saya, anak-anak saya belakang. Memohon supaya daripada hari ini semangat yang sudah mula berkobar dan menyala-nyala jangan kita padamkan, terus kita nyalakan dan kita tingkatkan semangat kita berterusan sepanjang masa. Momentum yang sudah pun kita bina dan bangunkan selama ini mesti kita teruskan. Bermakna tugas saudara belum selesai sekarang. Tugas anak-anak yang ada di hadapan saya ini hanya baru bermula, dan tanggungjawab saudara turunlah ke setiap pelosok kampung yang ada, bandar tingkat kota, wilayah persekutuan. Temuilah setiap pengundi-pengundi muda, ajak mereka bersama-sama dengan kita. Janjikan pada mereka bahawa BN akan membela nasib mereka. Turun setiap rumah, ketuk pintu, kalau tidak depan di belakang tak apalah, supaya kita dapat menemui siapa penghuni-penghuninya dengan cara kita yang baik, dengan budi bahasa kita yang agak molek, dengan pendekatan kita yang agak sesuai. Kita gunakan dengan pujuk rayu kita supaya mereka yakin bahawa Barisan Nasional akan membela nasib mereka sekarang dan untuk masa akan datang. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih pada saudara-saudara sekalian. Saya mendoakan usaha kita mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah kita akan berjaya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, hidup